Salam sejahtera rakyat Malaysia. Berita hari ini, pengeluaran KWSP RM 10,000 secara one-off melalui akaun 1, Kuala Lumpur. Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Muhammad Tun Razak telah menyuruh pihak kerajaan agar menekan had pengeluaran maksimum wang kumpulan simpanan pekerja menerusi iCitra kepada RM 10,000 sebagai skim pengeluaran khas terakhir. Dato' Sri Muhammad Najib Tun Razak berkata, perkara itu adalah amat dituntut oleh majoriti rakyat Malaysia pada ketika ini berikutan terkesan dengan pandemik COVID-19 yang telah melanda negara kita. Semasa wabak COVID-19 mula melanda, saya pernah mencadangkan kepada kerajaan agar membenarkan pencarum untuk mengeluarkan duit dari akaun 2 KWSP sebagai salah satu usaha membantu rakyat dan merancangkan ekonomi tempatan semasa COVID-19. Pada masa itu, kerajaan telah menyambut baik cadangan saya dan melaksanakannya sebagai program iLestari dalam package prihatin. Saya mendapati ramai rakyat Malaysia bersuara dan mendesak perkara ini. Sebenarnya mereka mempunyai tunggakan yang perlu dijelaskan atau berniat mengumpul modal bagi memulakan perniagaan kecil mereka. Justru itu saya amat berharap had maksimum iCitra dinaikkan kepada RM 10,000 sebagai skim pengeluaran khas terakhir karena ini amat dituntut oleh rakyat. Katanya ketika membahaskan rang Undang-Undang Perbekalan 2022 di Dewan Rakyat di sini pada Isnin. Bekas Perdana Menteri berkata, kelantangan beliau dalam memperjuangkan isu berkenan bukan berniat mendapatkan publicity, sebaliknya atas sebab memahami situasi yang dialami rakyat di waktu kesukaran ini. Sesungguhnya ini bukan yang disifatkan sebagai langkah populis tetapi berpunca daripada keperluan mendesak rakyat, jelas beliau. Pada Jumat lalu, Menteri Keuangan Senator Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz ketika membentangkan bajet 2022 tidak memasukkan pengeluaran simpanan KWSP iCitra sebanyak RM 10,000 secara one-off dalam belanjawan berkenaan. Sekian info hari ini, terima kasih.